Sarawak kini mempunyai satu pasukan khas yang dinamakan Immune Belt Enforcement Team atau IBET bagi mengawal penularan wabak rabies dengan lebih proaktif, terutamanya di kawasan sempadan negara. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, pasukan IBET dibekalkan dengan kenderaan dan kelengkapan canggih bagi membolehkan mereka menjalankan tugas di lokasi pedalaman yang terpencil. Keadaan sebenarnya terkawal. Tapi you cannot take things for granted. Kerana rabies ini kalau kena boleh hilang nyawa. Jadi kita mempunyai kawasan yang agak luas dan border kita lebih 1,000 km. Dan anjing ini berkeliaran. Tambah beliau, sebanyak 32 pasukan melibatkan 108 anggota akan bertugas di beberapa daerah terpilih. Antaranya Lundu, Bau, Padawan, Serian, Balai Ringin, Sri Aman, Lubuk Antu, Song, Bukit Mabong, Belaga, Marudi, Limbang dan Lawas. Pasukan IBET terdiri daripada bekas anggota keselamatan yang berpengalaman dan berkemampuan untuk menjalankan operasi penangkapan anjing liar dan pernah berkhidmat di kawasan pedalaman. Anggotaan IBET ini selalunya mereka yang telah pernah berkhidmat dalam tentera ataupun polis, dan mereka datang daripada kawasan-kawasan tersebut. Kerana orang, kalau kita lihat daripada anjing, anjing is pet, kesayangan manusia. Kalau katakan masyarakat itu tidak berapa bersetuju dengan cara kita untuk menangkapkan anjing ini, dan satu-satu masyarakat, anjing adalah sebahagian daripada keluarga. Jadi, you need all the skill to handle this problem. Sebab itu, kita berkendakan anggota IBET yang ada kepakaran dalam perkara ini. Abang Johari percaya penubuhan pasukan tersebut dapat membantu merealisasikan hasrat Sarawak bebas daripada penyakit rabies menjelang 2025. Sepanjang tempoh antara 2017 dan 2022, Sarawak merekodkan 45 kes rabies yang melibatkan kematian.